Okay guys, Assalamualaikum. Nama aku Muhammad Hazim. Aku daripada Garden Road Beta and Aquascape, dan hari ini aku akan bincangkan tentang perkara-perkara yang pada pendapat aku semua orang perlu tahu tentang cana. Hari ini aku akan bincangkan secara ringan perkara yang pada pendapat aku penting untuk orang tahu pasal cana. Segala maklumat yang akan diberi kat sini telah dikaji, bukannya aku kata bual-bual kosong. Apa-apa yang aku kongsikan kat sini tidak menidakkan cara orang di luar sana buat. Kalau apa yang aku cakap di sini bercanggah dengan apa yang orang lain buat di luar, dia ada cara dia dan aku ada cara aku. Dan aku harap orang yang mendengar dan tonton video ni akan ambil daripada banyak sumber, termasuk daripada sumber aku dan sumber orang lain. Baik, jadi kita bergerak kepada poin yang nombor 1, kebolehan dan pengetahuan untuk mengenal pasti jenis-jenis cana. Jadi cana ni sebenarnya ada banyak jenis dan ada banyak habitat. Dia datang daripada India, daripada Indonesia, daripada Malaysia dan datang daripada semua pelosok dunia. Malangnya, kalau kita pergi ke Amerika Syarikat, cana dikenali sebagai invasive species ataupun haiwan perosak, sebab ada orang dah melepaskan ikan cana ni ke dalam sungai-sungai diorang dan menyebabkan rosaknya ekosistem tempatan diorang. Tapi di Malaysia, ikan ni makin mendapat sambutan ramai dan makin diterima oleh orang ramai. Sekarang ni meletup menjadi satu trend yang semua orang nak cana, sekurang-kurangnya di dalam kalangan peminat hobis ikan akuarium. Jadi, apakah penting sangat nak kena tahu jenis-jenis cana? Sebab kita nak tahu apa keperluan yang cana tu mahukan. Lain habitat, lain keperluannya, lain parameternya. Apa yang membezakan cana-cana ni? Itulah yang akan kita bincangkan dalam video yang lain nanti. Yang korang kena tahu ialah korang kena kenal pasti jenis-jenis cana supaya korang tak tersalah dan nanti kemungkinannya akan membunuh ataupun menyebabkan cana tu berasa tak selesa. Cana daripada Indonesia dan Malaysia akan mempunyai keperluan yang berlainan dengan cana daripada India dan Myanmar. Merupakan iklim yang berbeza. Cana Marulioides memerlukan air yang relatively lebih panas. Ikan-ikan di India seperti stewarti memerlukan air yang lebih sejuk. Seterusnya kita bergerak kepada poin yang kedua, iaitu anatomi ikan. Cana ni merupakan ikan yang sangat-sangat unik. Cana mempunyai kebolehan untuk bernafas daripada udara. Kebanyakan ikan hanya mengambil oksigen daripada air, tetapi cana ada kebolehan untuk mengambil sedutan udara daripada luar air. Ini membolehkan cana untuk duduk di dalam air yang mempunyai kadar oksigen larut yang rendah, seperti di sungai yang mempunyai air yang perlahan ataupun di parit-parit dan sungai-sungai air hitam yang lain. Selain daripada itu, cana juga ada kebolehan untuk menaikkan warna. Ini merupakan sesuatu yang sangat-sangat menarik bagi peminat-peminat akuarium kerana ikannya lebih menarik perhatian. Kebolehan mereka untuk menaikkan warna itu semua disebabkan oleh sel-sel kecil yang bernama kromatofora. Kromatofora merupakan pigmen-pigmen halus yang berkebolehan untuk memantul semula cahaya. Contohnya, melatofora merupakan sel yang boleh memantulkan cahaya hitam. Leucophora merupakan sel yang boleh memantulkan cahaya putih. Iridofora ataupun guanofora berkebolehan memantul cahaya iridescent dan xanthofora dapat memantulkan cahaya berwarna merah. Aku akan kupaskan lagi tentang topik ni di video yang akan datang, specifically hanya untuk anatomi ikan cana. Tapi buat masa ni, kita pergi ke poin seterusnya, iaitu cara menyediakan akuarium untuk ikan cana. Ikan cana mempunyai keperluan dan kriteria yang tidak terlalu menyusahkan. Sebab itulah ramai orang suka nak beli ikan cana. Tapi bukanlah bermaksud kita boleh letak je dia dalam air mana-mana. Dia masih mempunyai keperluan-keperluan tertentu yang kita sewajarnya lakukan untuk memastikan ikan kita, ikan kesayangan kita, hidup dengan keadaan yang selesa. Jadi adakah keperluan ikan cana ni berbeza dengan ikan-ikan lain? Tak sama sekali. Keperluan cana lebih kurang sama je seperti ikan-ikan akuarium lain. Tetapi ada beberapa perkara yang kita boleh lakukan untuk memastikan ikan cana itu lebih selesa dan mengeluarkan warna yang lebih baik. Jadi antara poin-poin penting dalam nak menyediakan akuarium cana ni adalah, yang pertama, ruang. Cana memerlukan ruang yang sekurang-kurangnya cukup untuk dia berenang, untuk bergerak-gerak. Kalau kita letakkan di dalam ruang yang terlalu kecil, dia akan bengkok. Kita risau dia akan kekal bengkok macam tu walaupun dia dah besar. Cana tersebut akan cacat kekal. Kalau tak bengkok pun, cana tu mungkin akan parking dekat bawah. Parking tu maksudnya dia tak bergerak, dia tak nak berenang, dia duduk je satu tempat. Kalau orang Indonesia panggil mager.
malas gerak. Dalam segi parameter air pula, yang penting konsistensi. Kalau air tu konsisten, insya-Allah cana tu akan alright je, tak ada masalah. Tak perlu pun nak terlalu taksub dengan mencari parameter yang terlalu sempurna. Kita juga kena sediakan ruang untuk dia menyorok, kita kena sediakan kayu, pokok dan juga substrate. Aku akan kupaskan lagi pasal topik cara untuk membuat aquarium untuk semua jenis cana lebih mendalam dalam video yang lain. Poin yang keempat adalah tank mates ataupun rakan dalam tank, ataupun senang kata stocking option kita nak letak dengan ikan cana. Ada banyak benda yang kita perlu perhatikan bila kita nak letakkan ikan-ikan lain ni dengan ikan cana. Sebab ikan cana ni popular dikenali sebagai seekor ikan predator ataupun ikan pemangsa. Jadi kalau kita main letak je dengan ikan lain, ada kemungkinan cana itu akan membunuh ikan lain ataupun makan ikan lain atau mencederakan ikan lain. Jadi antara kriteria yang kita kena tengok adalah dia punya compatibility, dia punya kebolehan untuk bertolak ansur. Kita kena tengok personality cana tu sendiri. Kita kena tengok juga jenis-jenis ikan lain. Apakah karakteristik ikan-ikan lain tu? Ikan-ikan tu tak boleh jadi ikan yang terlalu agresif, tak boleh jadi ikan yang terlalu rakus. Nanti dia akan makan semua makanan cana tu dan cana tu akan menjadi lemah dan kalah dalam segi pemakanan. Ikan-ikan lain tu juga tak boleh jadi terlalu kecil. Dia kena matching dengan saiz ikan cana tersebut. Kalau kita buatkan ikan tu terlalu kecil dan cana tu terlalu besar, nanti ikan tu hanyalah sekadar makanan untuk cana tu. Tapi kalau kita buatkan cana tu terlalu kecil dan ikan lain tu pun terlalu besar, antara ikan tu pula makan cana ataupun cana tu akan menjadi malu dan terlalu takut. Aku akan bagi contoh-contoh di video yang akan datang. Bergerak kepada poin nombor 5. Lagi sekali aku nak ingatkan yang semua benda yang aku ceritakan sekarang merupakan ilmu yang aku dah kaji dan aku dah rasa terbukti berkesan. Tapi ada cara-cara di luar dan semua poin ini tak menidakkan apa yang orang luar buat. Jadi kalau ada orang lain mengajar tentang cara lain, korang tonton sendiri dan nilailah mana satu yang korang nak tengok. Pastikan kita belajar apa-apa pun, kita kena ambil lebih daripada satu sumber. Mungkin ada sumber yang lebih baik di luar sana. Jadi pastikan tonton semua dan kita tengok apa yang kita boleh ambil daripada video-video tersebut. Jadi poin nombor 5 ni aku nak fokuskan kepada orang-orang yang berminat untuk menunjukkan potensi penuh seekor cana. Okey, potensi penuh seekor cana ni boleh dikeluarkan apabila kita betul-betul ikut habitat sebenar mereka, ataupun kita meletakkan mereka dalam satu kondisi yang membolehkan mereka menaikkan warna, menaikkan pattern, menaikkan bunga-bunga dan batik-batik di badan mereka, menjadikan mereka lebih cantik. Jadi grooming ni selalunya breeder-breeder ataupun seller-seller cana, sahabat-sahabat saudagar ikan saya di luar sana buat untuk memastikan kita menjual cana yang berkualiti tinggi. Ada juga penghobi-penghobi yang lain yang membeli cana dari umur yang kecil yang nak juga ada cana yang cantik. Boleh belajar daripada cara untuk grooming ikan. Grooming merupakan satu topik yang sangat-sangat mendalam yang perlu diterangkan dalam video dia sendiri. Tapi apakah strong point ataupun point yang paling perlu kita faham ialah grooming bukanlah daripada satu benda kita buat cana tu naik warna. Bukan. Grooming merupakan satu usaha terkumpul macam-macam kita buat untuk pastikan dia dapat semua nutrisi, mendapat keselesaan yang sepenuhnya dan mendapat makanan yang cukup. Ini aku khususkan untuk cana Marulioides. Tak kira lah barito ke, yellow centaurum ke, sampit ke, semua maru boleh buat. Kerana cana-cana lain tidak perlu digroom. Kebanyakan cana-cana seperti barca, tewarti, auranti tidak perlu digroom seperti cana-cana Marulioides. Kerana mereka akan naikkan warna mereka secara sendiri. Of course, ada jugalah mereka perlukan keselesaan, makanan yang penuh nutrien, diet yang baik dan keadaan yang selesa. Tapi mereka tak adalah secerewet cana maru untuk nak jadikan dia sempurna yang mungkin. Jadi sebelum kita groom, kita kena faham yang cana Marulioides sangat-sangat bergantung kepada genetik. Jadi kalau genetik dia tak boleh pergi, dia memang tak boleh pergi. Kita tak boleh nak paksa. Tak ada istilah ikan yang tak cantik. Just apa standard yang kita letakkan untuk mengatakan ikan tu cantik. Jadi di Malaysia dan di Indonesia, ikan yang banyak bunganya ialah ikan yang paling cantik dan mempunyai harga yang paling tinggi. Jadi untuk menaikkan bunga, apa yang mempengaruhi bunga, warna dan bar seekor ikan tu adalah genetik, pemakanan, usia, jantina, parameter air, habitat dan masa. Jadi itu saja daripada aku, Azim bin Tukiman, daripada Garden Road Betta and Aquascape. Siapa yang nak datang beli cana ataupun nak tanya apa-apa, boleh datang ke premis kami ataupun boleh saja kontak kami di Facebook Garden Road Betta and Aquascape. Jumpa lagi. Assalamualaikum.